saya bagi amaran kepada Jelutong dan Jelebu. Ada dua J ni, satu Jelutong, satu Jelebu. Sekali lagi, kalau tanpa kebenaran saya akan halau kedua-duanya keluar. Ini sokong Datuk Pengerusi. Ini saya sokong Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi senyum aja, handsome Datuk Pengerusi ni. Boleh saya tolong jawab sekarang? Saya nak rumuskan di sini ya. You on sekali lagi tengok. You on sekali lagi tengok dia tu. Baik. Sekarang saya minta Yang Berhormat beri perhatian kepada Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan untuk saya nak rumuskan kes ini kerana kes ni melibatkan dana rakyat.